Selamat sejahtera, saya Pilih Esran Philip, pelajar PPI SMP BKD SK 1 ambilan Agustus 2024, keluaran Julai 2029, merupakan panel pertama bagi kerja kumpulan penulisan akademik kode GWCP 1042. Nama saya Kenny Bot dari unit PPSMP BGD, ambilan 2024-2009, dan saya merupakan panel kedua. Selamat sejahtera, saya Evioni Roni dari unit PPI SMP Bahasa Kadazan Dusun, ambilan 2024, keluaran 2029 merupakan panel ketiga. Sebelum memulakan tirai perbincangan, terlebih dahulu saya ingin mengucapkan puji dan syukur kepada Tuhan yang telah memberi kami kesabaran dalam menyiapkan kerja kursus ini. Kami ingin merakamkan setinggi-tinggi penghargaan kepada Puan Sufiana Puteri binti Yusof, pensyarah penulisan akademik kode GWCP 1042, karena beliau telah mengorbankan banyak masa dalam memberi tunjuk ajar dan membimbing kami untuk menyempurnakan tugasan ini sehingga selesai. Seterusnya, kami juga ingin mengutarakan ucapan terima kasih kepada semua guru serta pensyarah yang telah memberi nasihat dan dorongan kepada kami sepanjang penghasilan tugasan ini. Khas untuk ibu bapak kami yang tercinta, jutaan terima kasih diucapkan karena memberi sokongan kepada kami. Ribuan terima kasih juga diucapkan kepada rakan-rakan sekelas kami yang selalu memberikan tunjuk ajar kepada kami untuk melaksanakan tugasan ini. Selamat datang semua. Hari ini kita akan bincangkan satu artikel yang sangat menarik. Tajuknya adalah komunikasi, kesan penyebaran maklumat dan kesahihannya dalam kalangan pengguna media baru. Karya Nurhazlinda Muhammad. Saya dan dua lagi panel akan menerangkan tentang keutuhan wacana dalam artikel ini. Terlebih dahulu, artikel ini mempunyai 19 perenggan panjang dan 13 perenggan pendek. Perenggan panjang ini berfungsi untuk membolehkan penjelasan dapat ditekankan dengan lebih dalam. Selain itu, hujah lebih banyak dan lengkap serta maklumat yang disampaikan dengan terperinci. Perenggan pendek pula digunakan agar perhatian pembaca dapat diambil. Perenggan pendek juga penting untuk memberi penegasan dan penyampaian satu maklumat dengan lebih ringkas agar mudah dipahami oleh pembaca. Terdapat pelbagai pandangan dan ide tokoh yang berbeza-beza tentang konsep dan maksud sebenar penanda wacana ini. Pertama sekali, penanda wacana telah didefinisikan sebagai kesinambungan antara ayat dengan frasa dalam sesuatu wacana. Penanda wacana juga wujud bagi menunjukkan peristiwa yang sudah berlaku, sedang berlaku, atau akan berlaku. Selain itu, tokoh-tokoh seperti Shirifin pada tahun 1987 telah mengatakan bahwa penanda wacana merupakan unit linguistik yang digunakan untuk menghubungkan ayat atau wacana dalam interaksi secara logik, kohesif, dan koheren. Oleh itu, penanda wacana merujuk kepada kata, frasa, atau ungkapan yang digunakan untuk menghubungkan ayat, ide, atau bahagian-bahagian dalam teks dengan logik dan tersusun. Di samping itu, menurut dua tokoh yaitu Halliday dan Hasan pada tahun 1976, penanda wacana merupakan elemen bahasa yang berfungsi untuk menjalin hubungan antara ayat atau klausa bagi memastikan kesinambungan dan kefahaman dalam teks. Begitu banyak pendapat dan ide yang telah dilontarkan oleh ramai tokoh-tokoh berpengalaman luas dalam bidang penulisan ini. Oleh itu, kita dapat menyimpulkan pelbagai kepentingan penanda wacana dalam penulisan, yaitu yang pertama, penanda wacana dapat memudahkan pemahaman pembaca. Apa yang saya maksudkan di sini adalah penanda wacana menjadi satu agen yang membantu pembaca memahami hubungan antara ide atau fakta yang disampaikan dalam teks. Dengan menggunakan penanda seperti pertama, selain itu, atau oleh itu, pembaca dapat mengikuti aliran pemikiran penulis dengan lebih mudah dan jelas tanpa mengalami kekeliruan. Seterusnya, penanda wacana juga membantu penulis menyusun teks dengan lebih teratur. Sebagai contoh, penggunaan penanda seperti pertama sekali, kemudian, atau akhirnya
menunjukkan urutan kronologi yang logik, dan boleh diterima sekaligus membantu pembaca mengikuti perkembangan isi kandungan dalam suatu teks itu. Bukan itu sahaja, penanda wacana seperti oleh itu, sebab itu, dan disebabkan oleh amat penting untuk menunjukkan hubungan sebab atau akibat antara dua idea. Ini dapat membantu menjelaskan bagaimana satu idea atau kejadian berkait rapat dengan yang lain. Penulis dapat menyambungkan idea dan hujah-hujah tanpa mencetuskan kekeliruan atau kekosongan dalam teks. Seterusnya, penanda wacana juga digunakan untuk menambah maklumat atau membuat perbandingan antara dua perkara. Ini memberi peluang kepada penulis untuk memberi penerangan lebih lanjut tentang sesuatu topik. Contohnya, penggunaan penanda wacana seperti selain itu, di samping itu, dan sebaliknya. Baiklah, sekarang kita akan menganalisis penggunaan penanda wacana yang paling kerap digunakan dalam artikel yang telah kami pilih. Terdapat banyak jenis penanda wacana yang telah digunakan dalam penulisan. Namun, penanda wacana yang paling kerap digunakan dalam artikel ini adalah penanda wacana kronologi. Penanda wacana kronologi ini terbagi kepada beberapa bagian, yaitu penanda wacana kronologi tempo, kronologi musabab, kronologi tentangan, dan kronologi tambahan. Kita akan lihat dengan lebih dalam tentang penggunaan jenis-jenis penanda wacana kronologi ini dalam artikel. Pertama sekali, adakah Anda semua tahu apakah yang sebenarnya dimaksudkan dengan penanda wacana kronologi ini? Mari saya terangkan. Penanda kronologi merupakan urutan atau susunan massa yang digunakan untuk menggambarkan perkembangan atau perubahan suatu fenomena atau peristiwa dalam jangka masa tertentu. Penanda wacana kronologi biasanya digunakan dalam penulisan yang melibatkan perkembangan atau semasa suatu perkara. Contohnya, artikel sejarah, artikel proses atau tutorial, artikel biografi, artikel perkembangan sains dan teknologi. Artikel yang telah kami pilih yaitu artikel tentang komunikasi kesan penyebaran maklumat dan kesahihannya dalam kalangan pengguna media baharu telah menggunakan banyak penanda wacana kronologi karena ianya membincangkan tentang perkembangan dalam kalangan pengguna media baharu secara meluas dalam negara kita. Pertama sekali, penanda wacana kronologi yang kami lihat ada dalam artikel ini adalah penanda wacana kronologi tempo. Selalunya, penanda wacana yang digunakan adalah seperti pada awalnya yang menunjukkan permulaan sesuatu peristiwa. Selain itu, penggunaan perkataan kemudian menunjukkan peristiwa yang berlaku selepas peristiwa sebelumnya. Selanjutnya, penggunaan setelah itu yang menunjukkan urutan peristiwa yang berlaku. Dan terdapat juga penggunaan ayat pada tahun yang menunjukkan tahun tertentu yang penting dalam kronologi, dan akhir sekali terdapat penggunaan ayat sebelum itu yang menunjukkan sesuatu yang berlaku lebih awal dalam urutan waktu. Sebagai contoh, penulis menggunakan ayat seperti pada tahun 2019 untuk menunjukkan permulaan berlakunya sesuatu peristiwa penting yang membawa impak dalam kehidupan kita. Seterusnya, kami juga mendapat kekerapan penggunaan ayat seperti ketika sesuatu melanda dunia dalam artikel. Penanda wacana ini penting bagi memberitahu pembaca dengan lebih spesifik tentang masa berlakunya kejadian atau peristiwa penting dalam penulisan. Bukan itu sahaja, kami juga mendapati penggunaan ayat ketika musim pada tahun 2017 pada perenggan kelima dalam artikel yang bertujuan untuk memberi pengetahuan kepada pembaca secara lebih spesifik apakah kejadian yang benar-benar berlaku dan memberi impak besar kepada masyarakat dunia. Saya akan teruskan dengan jenis penanda wacana kronologi kedua yang digunakan dalam artikel, yaitu penanda kronologi musabab. Penggunaan penanda kronologi asbab ini penting untuk memberi asbab dalam suatu penulisan, malah memberikan penjelasan dengan lebih tepat. Oleh itu, pembaca lebih mudah untuk memahami maklumat sebenar yang ingin disampaikan oleh penulis, sekaligus dapat mengelakkan kekeliruan dan kesalahan dalam mentafsir dan memahami maklumat.
Antara perkataan atau ayat yang telah kami analisis dalam artikel yang membuktikan penggunaan kronologi asbab adalah oleh karena itu. Perkataan ini kami temukan di perenggan pendahuluan yang menjelaskan pentingnya komunikasi dalam masyarakat. Selain itu, kami juga dapat menganalisis perkataan oleh yang demikian sebagai penanda wacana kronologi asbab. Perkataan ini digunakan dalam perenggan yang membahas isu berita palsu terkait COVID-19. Dan yang terakhir pula ialah kerana. Perkataan ini muncul beberapa kali di dalam teks. Contoh penggunaannya ada di bahagian pendahuluan untuk menjelaskan mengapa generasi muda lebih memilih media baharu sebagai sumber informasi. Seterusnya, saya mempersilahkan Kenny untuk menerangkan tentang penanda wacana kronologi tentangan. Baiklah pilih, saya akan teruskan dengan penanda wacana kronologi tentangan. Tanpa membuang masa, mari kita kenal penanda wacana kronologi tentangan. Kronologi tentangan merujuk kepada penanda wacana yang memberikan maklumat tentangan daripada penerangan sebelumnya. Misalnya, penggunaan perkataan sebaliknya. Namun, dan tetapi merupakan contoh bagi penanda wacana kronologi tentangan. Antara contoh penggunaan penanda wacana tersebut dalam artikel ini ialah namun. Perkataan ini digunakan pada perenggan yang menjelaskan isu penggunaan media sosial secara berlebihan dan kesannya terhadap kesehatan mental. Seterusnya ialah tetapi. Perkataan ini ditemukan dalam konteks yang membincangkan tentang kelebihan dan kekurangan penggunaan media baharu sebagai media komunikasi. Baiklah, saya akan mempersilahkan Evyuni pula untuk menerangkan tentang penanda wacana kronologi yang terakhir, yaitu penanda wacana kronologi tambahan. Terima kasih diucapkan kepada Kenny karena telah memberi peluang ini. Baiklah, penanda wacana kronologi tambahan merupakan topik perbincangan kita yang terakhir. Definisi kronologi tambahan adalah penanda wacana yang digunakan bagi memberikan maklumat tambahan. Contohnya, dan lalu, malahan, tambahan pula, selanjutnya, atau di samping itu. Antara contoh penggunaan penanda wacana kronologi tambahan dalam artikel tersebut adalah selain itu, dan di dalam artikel tersebut perkataan ini digunakan untuk menambahkan maklumat mengenai cadangan pencegahan penyebaran maklumat palsu. Jadi, mari kita lihat apa itu keutuhan wacana. Keutuhan bermaksud perihal, sifat atau keadaan, utuh, kesempurnaan, dan wacana bermaksud keseluruhan tutur yang merupakan suatu kesatuan ucapan, pertuturan, percakapan, dan perbincangan atau pertukaran ide yang dilakukan secara lisan. Oleh itu, ciri-ciri keutuhan wacana boleh dilihat dari segi keseluruhan wacana, termasuk bahasa dan penggunaan penanda wacana yang digunakan. Terdapat pelbagai contoh keutuhan wacana seperti dalam buku atau majalah yang berkaitan. Antaranya, wacana falsafah ilmu, yaitu analisis konsep-konsep asas dan falsafah pendidikan negara daripada Abdul Rahman Haji Abdullah. Wacana falsafah ilmu ini merupakan contoh sahaja. Tidak ada di dalam artikel lah. Saya akan meneruskan penerangan di dalam keutuhan semantik. Keutuhan semantik merupakan salah satu keutuhan yang terlibat di dalam keutuhan wacana. Definisi keutuhan semantik ialah jalinan makna antara satu ayat dengan ayat lain ataupun perenggan dengan perenggan yang lain. Terdapat 5 aspek atau hubungan yang berkaitan dengan keutuhan semantik ini. Yang pertama ialah hubungan sebab dan hasil, kedua, hubungan sebab dan tujuan, ketiga, hubungan sebab dan akibat, keempat, latar kesimpulan, dan yang terakhir ialah keutuhan wacana antara bahagian wacana. Keutuhan wacana dari segi konteks atau latar belakang. Yang pertama ialah kesatuan topik atau tajuk. Yang kedua ialah hubungan sosial antara penulis dan pendengar. Dan yang ketiga pula ialah laras bahasa. Bagi bahagian pertama yaitu kesatuan topik atau tajuk,
terdapat contoh dialog di dalam artikel karya Nur Razlinda Muhammad, yaitu komunikasi, kesan penyebaran maklumat dan kesahihannya dalam kalangan pengguna baharu. Baiklah, seterusnya bagi hubungan sosial antara penulis dan pendengar, terdapat satu frasa dalam artikel tersebut, yaitu, oleh itu, penting bagi pengguna mengesahkan apa yang disebarkan di media sosial. Frasa ini menunjukkan penulis memberi nasihat kepada pembaca untuk lebih berhati-hati dalam menerima maklumat dari segi media sosial. Yang seterusnya ialah laras bahasa. Laras bahasa di dalam artikel ini terbahagi kepada 4, yaitu pertama, ialah menggunakan struktur ayat aktif dan pasif. Yang kedua pula ialah menggunakan bentuk dialog atau kata bual seperti dalam skrip drama. Yang ketiga ialah imagean mental dengan menajamkan dan mendorong pembaca untuk mencari makna atau maksud perkataan tersebut. Baiklah, yang terakhir pula ialah laras bahasa yang berfungsi menyampaikan pengalaman kepada pembaca. Sebagai rumusannya, penanda wacana dalam artikel ini digunakan dengan jelas untuk menunjukkan hubungan antara ide dan menjalin kesinambungan dalam perbincangan mengenai komunikasi, media baharu, dan kesahihan maklumat. Penanda-penanda ini membantu memperjelas struktur wacana, memperkuat hujah, dan memberikan cadangan penyelesaian yang relevan kepada pembaca. Saya mempersilakan Eviuni untuk menerangkan rumusan berkaitan dengan keutuhan wacana. Sebagai rumusan bagi keutuhan wacana artikel ini terjamin melalui konsistensi dalam perbahasan topik, penggunaan teori yang relevan, hubungan yang jelas antara masalah dan penyelesaian, serta penggunaan penanda wacana yang berkesan. Semua elemen ini menyumbang kepada penyampaian yang teratur dan mudah difahami oleh pembaca, serta memberikan kesan yang mendalam mengenai isu komunikasi dan kesahihan maklumat dalam masyarakat. Baiklah, itu sahaja dari kami. Sekian, terima kasih.